Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuan-tuan selamat santai hari Ahad Sambil-sambil uh, kita tengok TV hari ini di hari Ahad uh, Petang ini, tengah hari ini saya nak ulas sikit lah berkenaan dengan keputusan PRK air kuning semalam eh. uh, Saya tengok ramai penganalisa-penganalisa politik nak ulas berkenaan hal ini tapi ada satu perkara tu yang mereka tak sentuh eh, Yang saya nak sentuh sikit hari uh, inilah uh, Seperti yang kita jangka Yang saya jangka semalam Maka parti kerajaan eh, PHBN ni Menang dalam PRK air kuning ni Ialah sebabnya mereka ada advantage kelebihan Dari segi sumber eh, uh, Kewangan dan sebagainya lah eh, Di situ Biasanya PRK ni Memang memberi kelebihan kepada parti kerajaan eh. uh, Dan uh, seperti yang kita jangka juga Kadar keluar mengundi uh, Di situ adalah uh, 60% 59% eh. semalam saya tengok uh, Actually lagi a bit rendah daripada kita jangka Kita jangka 60 ke 70% Semalam 59 ke 60% eh. uh, Maksudnya apa? Di situ ada 31,000 pengundi dan daripada 31 ribu pun tu... Yang keluar dalam 18 ribu tuan-tuan eh... Uh, PHBN... Uh, dapat 11 ribu... Dan uh, PAS Perikatan Nasional... Dapat 6 ribu... Dan uh, PSM uh, Dapat 1 ribu... So total lebih kurang 18 ribu... Uh, saya nak ulas satu benda... Iaitu... Undi orang Melayu ni pergi mana eh... Uh, sebab dekat situ... Uh, calonnya adalah calon Melayu lawan calon Melayu eh? uh, dan saya dengar ustaz lawan ustaz eh? so orang Melayu ni mengundi siapa dekat situ so kalau kita lihat dan kita selaraskan kadar keluar mengundi ni mengikut kaum uh, di 59% maka katakan uh, uh, apa di situ selaraskan untuk semua kaum lah eh? daripada 18,000 itu jumlah orang Melayu yang keluar mengundi adalah 10,000 Sepuluh ribu orang Melayu telah keluar mengundi di Air Kuning semalam. So, sepuluh ribu ni pergi mana? Kita tengok PAS dapat enam undi. So, rata-rata pengundi atau orang, -orang yang mengundi PAS ni, saya ingat hampir semua ialah orang Melayu Islam Eh. Uh, saya tak rasa ada ramai orang bukan Melayu yang mengundi PAS atau Perikatan Nasional di situ. Adalah, eh. bukan tak ada. Tapi kalau ada pun segelintir lah. Tapi, kita boleh kata hampir semua lah yang RM6,000 ni adalah orang Melayu Islam so kalau RM6,000 yang undi yang PAS dapat ni adalah daripada undi Melayu maka RM10,000 pengundi Melayu yang keluar so maksudnya PHBN dapat RM4,000 uh, undi Melayu tapi semalam mereka dapat total undi RM11,000 so mana datang lagi RM7,000 RM7,000 ha, inilah adalah datang daripada PHDAP lah eh? so saya tak rasa mereka boleh nafi yang kemenangan mereka kemenangan mereka semalam, PSBN punya kemenangan ni adalah disumbang besar oleh penyokong-penyokong DAP so mereka menang sebab 7,000 penyokong DAP menyokong mereka, mereka cuma dapat 4,000 undi Melayu so apakah uh, conclusion ataupun ke, uh, kesimpulan yang kita boleh dapat dari ini kalau kita tengok dalam PRU yang lepas eh, uh, masa arwah YB Isham Isam bertanding di situ uh, Beliau arwah telah dapat 9,000 undi Dan kata-kata undi yang diberi kepada Barisan Nasional UMNO pada ketika itu UMNO lawan DAP pada ketika itu adalah 9,000 Dan 9,000 ini adalah orang-orang Melayu lah Undi-undi Melayu di situ So dulu mereka dapat 9,000 undi Melayu di situ uh, sekarang jumlah undi Melayu yang mereka dapat cuma 4,000 So hampir lebih bukan hampir separuh lebih daripada separuh daripada undi Melayu mereka telah hilang 5000 <laughs> daripada 9000 uh, undi Melayu telah hilang so sebab itu saya kata dulu orang situ orang Amno original ke so, 9000 uh, undi Amno tapi bila Amno dah jadi amdat mantap Maka lebih daripada separuh, 5,000 orang-orang Melayu tu sama ada undi orang lain atau mereka tidak keluar mengundi, ya. Eh? 5,000 UMNO hilang dekat situ. Of course, DAP top up 7,000, so mereka menang uh, 11,000 uh, undi dengan majoriti 5,000 semalam, ya. Eh? Uh, sebab itu, uh, sebelum ini, Menteri Besar Perak target, ya. Eh? uh, 18,000 kenapa dia target 18,000 eh? sebabnya kerana dia assume yang dia boleh eh? pada saya saya nampak dia assume yang dia boleh dapat balik 9,000 eh? Uh, pengundi Melayu yang dia dapat masa PRU dulu top up dengan uh, 6,000 7,000 Uh, daripada pengundi DAP ni dapat dalam 16000 lepas tu tarik lagi pengundi Perikatan Nasional bagi 2000 ah uh, itu yang dia target 18000 hmm. tapi sebaliknya berlaku iaitu pengundi dia sendiri ya, lebih daripada separuh 5000 tu sama ada tak keluar undi undi Melayu ni atau tak undi dia semula so nasib baik pada dia DAP top up 7000 dapatlah 11 pengundi so jauh daripada target dia 18 tu, dapat 11 Sebabnya dia tak mencapai target 18 Cuma dapat 11000 Sebabnya 5000 pengundi asal Dia yang nori ni tak undi Dia pandai kali ni Sama dia tak keluar mengundi Ataupun uh, undi orang lain Ini adalah satu yang signifikan eh? uh, Apa implikasinya kepada uh, Kedudukan kursi-kursi ni Menjelang TRU akan datang Nanti saya ulas dalam video-video uh, Uh, lain lah eh, dalam macam mana mereka nak bagi kursi satu lagi implikasi adalah begini ya, eh. Uh, iaitu jika undi Melayu pecah macam semalam eh, 4,000, 6,000 maka uh, PH akan berkuasa Nur Ibrahim akan berkuasa pada PRU 16 kalau keadaan sama berlaku uh, di air kuning ini berlaku masa PRU 16 iaitu PH berjaya menggunakan amdak mantap untuk memecahkan undi Melayu Uh, maka Anwar dengan DAP akan berkuasa dan membentuk kerajaan eh. uh, So DAP akan uh, menjadi parti terbesar semula di dalam kerajaan eh. uh, Parti terbesar dalam parlimen adalah PAS Ada 42 kursi tapi PAS bukan kerajaan eh. DAP dalam kerajaan So kerajaan yang berkuasa So parti terbesar dalam kerajaan adalah DAP dengan 40 kursi So mereka efektifly walaupun Perdana Menterinya daripada PKR uh, Tapi efektifnya akaun B dalam kerajaan itu uh, dan ahli parlimen yang paling ramai di situ dikuasai oleh DAP. So kalau undi melayu pecah, maka DAP lah akan uh, berkuasa. Saya tak nampak macam mana politik Melayu ini boleh menjadi dominan semula. Uh, kalau ini berlaku dalam PRU 16 atau seterusnya iaitu undi melayu pecah, uh, DAP akan uh, yang menjadi dominan bukannya Uh, politik Melayu yang akan menjadi dominan. so effectively DAP uh, berjaya lah dengan strategi mereka eh, menggunakan satu parti-parti Melayu untuk mencahkan undi Melayu so iktibarnya adalah apa? iktibarnya adalah kalau kita nak uh, kembalikan uh, kekuatan politik Melayu kita kena satu padukan orang Melayu dan undi Melayu tidak boleh pecah eh? kalau kita lihat undi orang bukan Melayu dia tak pecah kan? Eh? Uh, bukan Melayu ataupun uh, uh, yang bukan Melayu, pengundi bukan Melayu di Semenanjung ini tak salah saya ada lebih kurang berapa 30 lebih persen eh. Uh, 35-40% macam itu tapi undi mereka tidak pecah so solid tapi kita pula 60% persen, tapi berpecah macam semalam so kita yang pecah-pecah walaupun majoriti uh, tidak boleh melawan minoriti yang tidak pecah so kita tak boleh berpecah lah undi ni selagi ada pihak-pihak yang menggunakan uh, pihak yang lain ataupun parti-parti politik untuk memecahkan undi orang Melayu selagi itu parti politik ataupun uh, dominasi politik di Malaysia ini uh, susah untuk kita kembalikan kepada kuasa politik uh, macam dulu dah orang-orang eh, Melayu kesimbangan politik kalau uh, majoriti, politik majoriti ini Uh, tidak ada atau lemah tuan-tuan eh so itu yang berlaku ketidakseimbangan macam saya cakap semalam kenapa saya cakap pasal benda ini uh, sebab politik uh, berkenaan dengan uh, isu-isu identiti ni juga eh bukan uh, pasal perkauman ini adalah kerana ia adalah untuk keseimbangan sebab kalau majoriti itu tidak seimbang uh, maka keadaan ekonomi keadaan sosial juga tidak seimbang so negara kita Uh, susah untuk bergerak ke depan dan maju. So yang majoriti ini kena seimbang uh, dan tidak boleh berpecah untuk kita majukan negara, untuk kita kembangkan ke ekonomi. Kalau majoriti itu tidak stabil, maka keadaan ekonomi pun tak stabil. Sebab itu benda ini uh, penting. Ya, tuan -tuan. So next election, jangan pecah undi orang Melayu. Kita orang kita orang Melayu eh uh, jangan berpecah belah kita kena bersatu padu terutama dengan undi kita kalau siapa-siapa parti politik bagi gula-gula ambil, itu tanggungjawab mereka lah, ha, kita bolehkan discuss about the ethics of uh, gifting masa pilihan raya ni later, eh, sama ada legal atau tidak, ha, tetapi kalau mereka bagi tu, tuan-tuan nak ambil tuan-tuan ambil, tapi undi fikir betul-betul eh, ha, tidak semestinya kita ambil gift daripada mereka ke dan sebagainya, kalau ada mereka bagi gift lah eh. ha, tapi undi itu adalah untuk masa depan kita dan untuk uh, kelangsungan politik negara kita keseimbangan, eh? terima kasih Tuan.